Jendela perpindahan kedua Liga Malaysia sudah pun membuka tirainya hingga 1 Februari ini. Hal tersebut tentunya bakal memberi peluang terbaik untuk semua pasukan melakukan rombakan sebelum mengharungi baki kempen musim ini. Kesempatan ini perlu dimanfaatkan sepenuhnya untuk mereka menggugurkan pemain yang dilihat tidak berada dalam perancangan selain mengikat pemain baharu bagi memperkasa cabaran mereka sehingga hujung musim ini. Seperti dijangka, jendela perpindahan kedua Liga Malaysia tampak berlangsung suram. Ia susulan tidak banyak pasukan yang bertindak membawa masuk pemain baharu dan beberapa pemain yang dibawa masuk oleh sesetengah pasukan juga dikatakan tidak memiliki nama besar atau bertaraf bintang. Namun, seperti biasa, Johor Darul Ta'zim JDT dilihat menjadi kelab yang aktif dalam jendela perpindahan selepas mengumumkan kepulangan semula pemain kebangsaan. Stuart Wilkin ke pangkuan Harimau Selatan. Sebelum itu, JDT yang juga juara bertahan Liga Super 11 kali berturut-turut sudah mengumumkan kehadiran tiga import baharu iaitu Rui Felipe Correia, Yago Cesar Da Silva dan Marcos Gilherma. Antara kelab lain yang membawa masuk pemain baharu termasuk Selangor yang setakat ini mengikat Muhammad Sibi, Negeri Sembilan mendapat sentuhan Anwar Ciseh, manakala Penang merekrut Douglas Coutinho. Pendatang baharu Liga Super, Melaka FC tampak melakukan rombakan dalam skuad mereka dengan mengikat beberapa pemain termasuk tonggak berpengalaman Mahani Jasuli, bekas pertahanan PDRM Noel Abri dan bekas pemain Terengganu FC Arzim Redzovic. Dua pasukan iaitu Kuala Lumpur City dan Kelantan di Real Warriors pula masih berada dalam senarai yang dikenakan sekatan perpindahan oleh Persekutuan Bola Sepak Antarabangsa FIFA, sekaligus tidak boleh membawa masuk pemain baharu. Pengarah Urusan Action Football Asia MSDN BHD, Effendi Jagan Abdullah menganggap faktor kewangan menjadi kekangan utama kebanyakan pasukan Liga Super untuk membawa masuk pemain baharu khususnya awang import pada jendela perpindahan kedua. Beliau yang lebih 20 tahun berpengalaman sebagai ejen pemain menjelaskan pasukan terpaksa menanggung kos yang tinggi sekiranya mahu menggugurkan pemain sedia ada dan membawa masuk bintang baharu. Malah, katanya, Rata-rata perpindahan yang dilakukan kelab Liga Super pada jendela perpindahan kedua ketika ini bukan perpindahan mega dengan kebanyakannya membawa masuk pemain bukan bertaraf bintang. Jendela perpindahan kedua ini suram, kalau anda tengok pun boleh tahu suram. Tidak dinafikan ada pasukan yang ambil pemain baharu, tetapi taraf yang lebih kurang, bukan pemain bertaraf bintang. Kebanyakan kelab kekurangan dana. Jadi kalau nak ambil pemain baru mereka kena buang pemain lama. Nak buang pemain lama pula membabitkan kos tinggi kerana kelab perlu bayar pampasan. Jika pemain itu ada kontrak, pasukan kena berunding, berapa bulan gaji nak bagi pampasan dan kalau pemain boleh bertolak ansur dia terima 3 bulan gaji. Namun, ada juga pemain tak nak terima, nak bayaran kontrak penuh dan situasi itu bukan mudah. Secara purata gaji pemain import Liga Malaysia antara 20000 RM hingga 25000 RM. Maknanya kalau pampasan 3 bulan gaji, paling kurang pasukan kena bayar kira-kira 60000 RM. Ia satu jumlah yang banyak dan kebanyakan pasukan tiada duit. Tinggal kurang 2 minggu lagi sebelum jendela perpindahan kedua ditutup. Saya berasa tiada lagi pemain yang bertaraf bintang akan dibawa masuk ke Liga Malaysia, katanya. Akhirnya sekian informasi kami buat. Semoga bermanfaat. Jangan lupa subscribe.